Bubu. Hai, cuba nak cakap dengan Bubu. Up. Abang nak balik lah. Suka? Happy tak? Suka. Saya sedih pula. Abang nak balik. Nanti boleh main-main dengan abang kan? Abang on the way, okay? Bubu jangan Google tak panjat-panjat lagi, okay? Nanti Ibu main hantu-hantu lah baru tahu nanti. Tahu tak? Hari ni ayah kerja malam kan? So Ibu masuk Google tidur nanti ke? Sayanglah dia. Sayang Ibu. Ibu sayang Ibu. Ibu sayang Ibu tak? Cantiklah muka dia tu. Pretty girl. Right? Who's the prettiest girl? Bubu. Lontau ke nampak? Bubu cantik Bubu dah besar kan Bubu? Sweet girl lah Bubu ni. Kan? Sini lah tengok ibu kan. Look at ibu. Good girl lah. Tak mau ibu bibit. Behave, okay? Alright? No tutti bird, okay? Okay. Ibu lah bubu. Okay, wait for abang, okay? Alright? Abang nanti balik.